PAS tidak akan mengambil jalan kekerasan demi untuk menjaga keamanan dan kestabilan dalam negara. Dewasa ini kita lihat berbagai-bagai parti politik yang wujud bersama dengan ideologi parti masing-masing. Tidak seperti mana PAS yang kita mengambil pendekatan Islam sebagai platform yang terbaik. Parti Islam semasa PAS merupakan sebuah parti yang bertitik tolak di atas konsep amal makruf nahi mungkar. Saudara-saudari yang dikasih sekalian, rakyat Negeri Melaka mutakhir ini sudah menjangkau kepada 914,000 orang. Saya yakin tuan-tuan dan puan-puan dahagakan keadilan, kestabilan, keamanan dan keperpaduan dalam negeri kita ini yang semakin hari semakin terakhir. Kejayaan yang telah dikemukakan oleh Kerajaan Negeri Melaka yang mengatakan bahawa pertumbuhan ekonomi mencapai pada 4.5%, pelaburan domestik dalam negara dan luar negara sehingga 22 bilion, peningkatan kehadiran pelancong di Negeri Melaka sudah meningkat kepada lebih 16 juta orang. Begitu juga pungutan zakat mengikut statistik yang terbaru mencapai lebih daripada 85 juta. Tetapi persoalan yang timbul pada kita, rakyat Negeri Melaka, hasil yang begitu lumayan tetapi rakyat tidak dapat merasai nikmat yang sepatutnya. Kita juga tidak ketinggalan dalam isu-isu berhubungan dengan institusi agama yang semakin hari kita lihat diketepikan. Rakyat mengharapkan suatu perubahan yang akan berlaku dalam pilihan raya umum yang ke-14. Justru saya mewakili Parti Islam semasa PAS, khususnya dalam Negeri Melaka ini, menyeru tuan-tuan dan puan-puan melakukan suatu perubahan yang terbaik pada pilihan raya yang akan datang bersama-sama dengan Parti Islam Malaysia.